Okey, saya ni kalau kalau masak saya suka terus kemas sebab saya tak suka kecah-kecah. Ha, sebab senang. Tengok senang je saya buat. Buat kerja saya tak nak kerja 2-3 kali. Sekejap ni. Ha, saya terus saya jenis macam ni. Kalau kemas saya terus kepas saya terus kemas terus. Alright, sekarang dah ada yeast, kita biarkan dia, kita put aside. So yeast ni akan dia naik sendiri nanti. Okey, nanti dia akan naik sendiri yeast ni. Okey, mana orang orang TikTok ni cepat share share like like baru baru berapa orang je ni. Mentang-mentanglah saya punya TikTok saya kena ban. Live saya ni TikTok baru saya eh, akaun baru saya. Patut nampak dapur si bersih ha. Ya ke nampak bersih ya? Lana dah lama tak buat sambal tempe. Oh, yo. Okey, ini adalah 500 gram. 500 gram tepung high protein flour. High protein flour yang macam saya cakap tadi, tak boleh guna tepung gandum, baker choice ke tepung cara tak sama, tak sama. Kita kena cari yang high protein. Alright, mula-mula kita timbangkan 500 gram dan kita masuk sedikit garam. Okey, fungsi garam dalam roti ni penting eh, sebab dia tak dengan dia tak boleh bersatu dengan yeast. Kalau bersatu dengan yeast dia akan matikan yeast. Tapi kalau kita letak tepung dengan garam kita gaulkan supaya yeast tak sama dan dia boleh. Tapi kalau you letak sekali tak boleh. Okey. Jangan risau saya tak Zufri, Zufrin. Jangan risau saya tak step lagi. Mula-mula saya nak ulang balik ke? Ha? Orang TikTok ni mana ni? Mana like baru 2.9 like, like lagi like banyak-banyak sikit. Masuk kat TikTok saya ni Lana underscore Nordin. Masuk kat situ sebab saya nak naikkan lagi siapa ni. Alright, okay, ni kita biarkan dia. Bagi dia berbuih, kacau dia kan. Bagi dia berbuih. Kalau dia dah berbuih, dia naik tu maknanya dia hidup lah tu. So, apa kita buat dalam ni? Kita taruh garam. Garam secubit rasa eh. Mana like-like-nya? Mana like-like dekat TikTok saya? Mana dia? Saya suka pakai pink salt. Pink salt dia, dia lagi healthy lah kan daripada garam lain. Alright, mana TikTok naik sikit? Kita nak buat pizza kakak, pizza. Okay, lepas kita dah campur garam macam ni, kita gaulkan dia. Okay, now kita akan tunggu kita punya yeast tadi. Tengok kalau yeast kita naik cantik. Okay, sementara kita nak buat ni, kita dah boleh lah keluarkan kita punya mozzarella cheese. Okay, macam saya, saya suka pakai mozzarella sebab efek. Okay, cheese banyak jenis. Ada orang tanya pakai mozzarella ke, pakai cheddar ke, pakai apa lagi yeast yang ada. Sorry, oh, terima kasih Zufrin. Ada yang pakai cheese yang jenis cheddar. Okay, perbezaan mozzarella dengan cheddar, of course the taste is different. Okay, macam cheddar ni dia kuat. So dalam cheese, dalam pizza selalunya orang akan pakai mozzarella. Because why? Mozzarella ni dia ada efek yang tarik-tarik tu. Ha, kalau you nak nampak jenis yang macam tarik-tarik dia tarik tu, itu adalah mozzarella. Selalunya saya akan pakai mozzarella. Depends ada yang nak jenis yang mahal pun yang beli yang seketul yang macam ni. Kita tunjuk. Lah, yeast aku lagi aku dah letak dalam ais. Ha. Ha, nampak yeast ni? Ha, ni mozzarella macam ni. Ha, nampak tak? Yang jenis bulat macam ni. Ada yang dah shredded, saya akan campur yang ni dengan shredded. Selalunya yang macam ni, feta cheese ke pun boleh juga untuk dekat dalam dalam pizza kita. So, mula-mula kita keluarkanlah cheese supaya cheese kita tu dah lembek lah. Dia tak adalah keras bentuk. Ha, dia keluar bentuk dia ni. Ada yang jadi macam ni. Yang ni dah shredded lah, okay. Saya peminat nombor satu kat lah. Ya ke Zufri? Terima kasih Zufri. Follow siapa yang saya punya TikTok lama tu lah. Follow akaun baru saya TikTok sebab TikTok yang lama tu tak boleh saya buat live. Jadi saya buat live dekat Hi Ken, kita buat live dekat Ali. Hi Ali. Ali, buat badan nak pergi mana? Bukan kat Mekah ke sekarang? Kat Mekah ke dah balik? Ali Reza. Drama saya dengan dia tak keluar lagi ni. Bila lah nak keluar drama saya? Follow dekat TikTok baru saya. Sorry TikTok lama tu saya tak live lama dah sebab TikTok tu saya kena ban punya live saya kena ban. Jadi saya tak boleh buat live kat situ. Ni nak merangkak balik dan naik atas ni. So tolonglah yang dekat TikTok ni share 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 like like like. Hai, ya. Apa nama TikTok baru? Lana underscore Nordin. Sekarang saya tengah live pun dekat sana. Pergi kat situ. Pergi follow kat situ. Yang saya punya 100,000 orang dekat TikTok tu tolonglah follow akaun baru saya. Okay, nanti saya adalah semangat nak buat buat live makan-makan ni. Okay. Dah dapat ke? Okey, sekarang ni saya tengah menunggu saya punya yeast. Sebab yeast ni kalau dia tak naik, that mean yeast tu dah mati. So, susah roti kita nak naik. So, roti tu nak proofing dia lama sikit. Okey, ataupun kalau tak, dia tak akan proofing. Buat makan-makan sis lapar. Hai, hai, hai. Assalamualaikum. Hai, apa TikTok baru? Tadi saya dah bagi dah TikTok baru. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lady Chase. Hai. Hari ni kat TikTok ramai juga orang yang follow saya. Okey.
Tadi tengah hari saya dah ajar macam mana buat yong tofu punya kuah. So hari ni saya ajar macam mana nak buat pizza. So this is Italian authentic pizza. Saya buat margarita. Pizza margarita. Margarita ni adalah cheese sahaja. Dan juga saya akan buat kalau nak taruh. Saya lupa yang saya pun ada. Ada banyak ni. Saya banyak. Orang kalau masak macam ni lah. Dia punya dapur mesti penuh. Dia punya tak air mesti penuh. So saya akan buat pepperoni. This is chicken pepperoni. We have chicken pepperoni. I nak beef pepperoni. Where's my beef pepperoni? Chicken pepperoni. Mana beef I? Chicken. Namanya chicken ni. Salami. Ini dia. Semuanya chicken, guys. Breakfast. Be breakfast. Chicken. Chicken pepperoni. Okay. Alright, ni dia beef pepperoni. Dah jumpa dah. Okay. Dari sebelum kahwin Lana level flow sampai sini dia pun dengar tak dia boleh dipisahkan. Okay. Okay ni. Aku salam. Hi. Share. Mana like-like? Baru 6,000 like ni. Mana? Okay. Ye saya lambat nak naik hari ni. Ni padahal ye baru ni. Kenapa ye saya tak naik ni? Okay. Sekarang. Kadang-kadang. Ye saya tak naik ni. No. I don't need. Go upstairs. Bye-bye. I don't need. Go upstairs. Sibuk je. Ha, Akma. Follow TikTok baru ni. Tengah live kat TikTok. Ha, terima kasih. Okay, saya tak sabar nak buat roti. Ya. Yeah. See, you need this one. Why you play mommy rings? See, you need this one. Go upstairs. Daddy, that's my expensive ring. Love. My love. Billy play my ring. Please put my ring back. Please. Where do you get the ring from? Upstairs. Go put back. Balik KL, aku nak tidur rumah. Ya, yeah, boleh. Datang sini. Okay. Saya tengah tunggu saya ni. Barulah nampak dia berbuih dah. Nampak dia dah berbuih. Maknanya yeast hidup. Okay. Kalau kita tengok yeast ni, maknanya dia tengah aktif. Alright. So now, kita akan campurkan dia dalam. David. Can you take Billy? She's not wearing clothes, please. Take it. Thank you. Ya Allah, dia sibuk bagi aku ring. Mami cannot play ring, sayang. Mami do. Okay, thank you. I need this one. Okay, yes. Can you pakai baju? Yes. Can you please? Okay, bila kita campur dia akan jadi macam ni. Alright. Kita akan gaudi. Dah. Mari kita akan pakai tangan, don't worry. Kita akan undi dia pakai tangan. Dah. Alright. Aku nak beli apa dari Tawau? I nak ni, cincin? Apa cincin tu? Yang dulu tu? Dengan yang biskut kau beli tu. Sedap, biskut kakak angkat kau tu. Okay, tengok. Dia akan jadi macam ni. Nampak tak? Okay, tak apa. Dia jadi macam ni tu tak apa. Then kita akan pakai tangan. Dua tangan saya dah basuh tadi. Dia risau. Okay, kita akan tukar pakai tangan. Okay. Ini half kilo eh. Love, do you have a power bank? 15% already. Ini adalah half kilo. I need power bank. Okay, ini setengah kilo eh. Kita setengah kilo. Nanti saya akan buat kek. Lepas ni saya akan buat, insyaAllah saya akan buat kek. Castella kek. Saya nak buat castella kek. Malam ni nak makan, Didi nak makan pizza. So, ini adalah salah satu benda yang sangat senang. Actually, ramai yang tak tahu eh. Alright, nampak? Kita akan satukan dia. Kalau tak nak pakai tangan pun boleh pakai yang mixer punya ni, hand mixer. Tapi saya suka pakai tangan. Dalam hati, ya latif. Ya latif kita sebut kat sini supaya suami ke anak-anak kita makan. Hati dia lembut je, dengar je kat kita. Bukan bomo tau.
Yang ni saya ada tengok dekat TikTok Ustazah. Apa tu nama dia? Dia lah cakap bila membuat air ke, basak beras ke, buat apa-apalah, kena cakap yang latif, yang latif, yang latif. Untuk suami, anak-anak dengar lembut hati. Alright. So sekarang ni tengok, kita dah pun satukan dia macam ni. Nampak kan, kita dah satukan dia, bulikan dia. Dah lama tak exercise tangan, kita exercise tangan. Dia akan jadi macam ni. Okay, kita ulikan lagi sampai dia lembut sikit. Kalau dulu saya pernah ajar you all buat benda ni, you all tak ingat. Hai orang Singapore, apa khabar? Follow, bukan saya nak buat pizza, pizza, pizza. Sekarang ni saya buat dua pizza. So, empat jenis, empat bahan-bahan saja tadi buat roti. Tepung high protein flour, garam, yeast dengan air. Itu saja empat saja ya yang buat roti ni. Okay, saya ambil kostum rumah lagi. Ya. Serunding daging raya tu sedap gila. Ah, kenapa beli sikit? Serunding tu saya buat tau. Kenapa beli sikit? Serunding tu kita buat sendiri. Itu resepi mak saya. Serunding tu tahan 2 tahun. Kalau akak beli, akak simpan 2 tahun akak boleh makan. Ha, sebab serunding saya tu sangat lama. Kita masak pun lama, berjam-jam. Alright, tengok. Yang ini kita nak ni. Salam, first time belajar masak. Bake at the same time. Saya first time belajar. Actually, mak saya pandai masak. Siapa yang kenal saya punya my mom pandai masak. Tapi baking-baking ni, my mom kurang sikit. Dia hanya tahu kek Sarawak je lah. Kek api Sarawak tu memang dipakar. Alright, bila kita dapat konsistensi macam ni, dia akan melekit macam ni. Tak apa, yang ni tak apa. Nanti dia akan lama-lama diulir, dia akan hilang. Dia akan hilang. Ini sebab dia tengah, yeast tu tengah take over, tengah apa, menyatu dengan dia punya tepung ni, ya. Okay. She's playing my ring. Can you take my ring? Cantiknya Kak Lana. Ni, this one. Oh, I have 160 now, people watching. Okay, tengok dah. Tengok yeast ni dah. Batu ni dah cantik, dah bersatu. Okay, kita akan biarkan dia. Peramkan dia. Bagi dia. Lana, tak buka booth kat Singapore ke? I nak buka yang untuk minggu depan ni ada kan Gegar Fest. Tapi, I tengok lagi 60 booth kosong. So, I ingat tak nak pergilah. So, takut tak ada orang. Alright, ini dia dah jadi dah. Kita punya dough macam ni, nampak ni. Ha, nampak dia macam ni, kita biarkan dia. Ha, dia jadi macam ni, nampak? Tak perlu elastik sangat, biarkan dia macam ni. Alright, jadi biarkan dia macam ni. Nanti kita tutup pakai kain. Kita tutup, kita restkan dia. Okay, bagi tu kita rest, sekarang ni kita boleh beralih buat sos dia. Okay, how to make the sauce? Very simple, very easy. Sos ni boleh buat untuk pizza punya sos dan juga pasta. Saya selalu anak-anak saya makan pasta. Saya buat sos yang sama. Yang resepi yang sama ni saya buat tacos pizza. Saya letak juga untuk pasta, makanan pasta. So, bila you buat satu tin tu, and then kalau tak habis, you simpan dalam kedai ais, tupperware. Anak nak makan pasta, you rebus je pasta, besok pakai, taruh dalam microwave. Senang saja. Okay, cantik pakai apa? Oh. Kenapa muka nampak letih? Memanglah letih you all. Okay, sekarang ni saya nak buat dia punya sos. Okay, tolong cucuk. Cantik pakai cucuk ke pakai apa? Saya tak cucuk lah, saya buat hidung terus. Okay, saya tak main cucuk-cucuk ni. Alright, sorang. Okay, tolong share like sebab saya nak ajak korang buat sos ni pula. Alright. Saya masuk tangan sekejap ya. Okay, saya selalu pakai brand ni. Okay, brand ni saya pakai. Yang ni ada jual kat kedai saya baru berapa ringgit? RM5 ke RM6. Yang ini dah ada yang dah di saya rasa dekat supermarket. Banyak kot yang ni. So, you boleh dapatkan ni kat mana-mana lah. Yang ni yang siap dice. Alright. Okay, first of all, kita perlukan garlic. Okay, garlic tak kira lah berapa banyak. Tapi, I suka banyak sikit garlic. Kadang-kadang kalau budak-budak tak suka sangat. Tapi, garlic is the flavor untuk buat sos macam ni lah. Sos pasta ke. Kalau pakai olio-olio lagi banyak sos garlic diperlukan. So, kita perlukan few clove of garlic. Okay, and then kita perlukan
tomato apa ni, dice lah kita panggil apa, dadu yang dalam yang berdadu eh. Ada yang bulat-bulat yang besar tu pun boleh juga, bila rupa you pecahkan aja. Tapi saya suka pakai macam ni eh, saya suka pakai macam ni. And then kita perlukan garam, and then kita perlukan sweet basil yang sebab saya ada tanam basil. So kalau tak ada, you boleh belilah dekat supermarket basil yang fresh. Itu saya, ada nak taruh parsley pun boleh, tak nak taruh parsley pun boleh. Ada setengah orang suka taruh parsley, okey taruh, tapi kalau budak-budak kan kurang sikit. Alright, apa saya yang nonton makin kurang. Entahlah, tadi saya pergi lari kot. Tak apalah. Terus terang je kat jawab tak garam pun baik je. Terima kasih. Kedai bakery buka lagi. Buka. Alright. Okay, satu tip saya nak bagi tahu korang. Bila korang kopek bawang, bawang putih seperti ni, jangan potong. Sebab bila potong, flavor dia lari. Tomato puri tak boleh. Sebab puri dia jadi lain nanti. So, kita tak nak puri. Kalau boleh, kita pakai. Dulu saya pakai yang pure, yang seketul tu. Saya letak, saya pecahkan. Bila dah lembik. Tomato tu saya pecahkan dalam apa ni? Dalam periuk tu. Tapi sekarang ni dah ada yang baru. Macam ni senang je. Ambil yang macam ni. Dice macam ni. Yang dah dipecah-pecah kan. Berapa lama tutup duh tu sampai dia naik? Resting sekejap je kak. Dalam 15 minit, 20 minit. Sampai dia double ni lah, double size kan. Jadi kita pecahkan. Kita bagi dia rest sekarang ni. Alright. Saya suka kemas. Saya akan basuh sikit. Garlic saya dah siap potong. Sekarang saya... Ya! Yeah! What? A project? Yeah. With daddy? Saya tak suka sangat terlalu hancur sebab kalau terlalu hancur, flavor dia lari. Saya suka macam kasar-kasar sikit. Macam ni pun dah cukup dah actually. Alright. Tak payah terlalu halus sangat eh. Alright, kita perlukan ni and then saya akan hidap lah sementara tunggu dia punya dough ni naik. Saya akan hidap dah apa ni, kita punya ni. Okay, kita buka kita punya. Nampak? Saya akan bawa saya punya yang ini ke dapur. Alright, sekarang saya dekat dapur. Sorry, dapur saya. Alright, mana? Nampak tak? Sis, why TikTok stabil buat visual kabur? Why-ish, live terang buat pecah-pecah. Tak faham. Saya tak faham apa maksud tu. Sekat TikTok tu apa maksudnya. Saya tak faham lah maksud dia tu kakak. Alright, buat sauce pasta normally. Mana api dia? Okay. Selalunya kalau kita buat pasta, sos pasta ni kita perlukan minyak. Kita tak guna minyak biasa, kita pakai olive oil. Okay, saya akan guna olive oil. Jangan terkejutlah, saya punya olive oil memang besar macam ni sebab saya... Benda tak penting, okay? Benda-benda tak penting kita jangan risau. Sekarang kita fokus macam mana nak masak ni, okay? Sis, why live TikTok buat video kabur pecah you ke? Alright, so sekarang ni kita panaskan minyak. Ni sangat mudah actually. Empat barang juga kita perlukan. Garlic, kita perlukan tomato tadi, kita perlukan sweet basil. Kalau tak pasti pun tak optional, tapi basil saya akan letak. Dan saya hanya akan letak garam, itu sahaja. Ada lagi satu, gula. Gula penting sebab nak bagi dia manis-manis. Pasta tu, sos tu bagi manis. Brand olive tu, favourite saya kat Oli ke? Tak nampak kuali. Alamak, macam mana saya nak bagi nampak kuali ni? Nampak tak? Nanti tak nampak muka air pula. Kita pakai stand ni. Nampak tak? Nampak tak kuali? Nampak ke tidak? Okay, sis ke tepi kamera sikit. Tak nampak periuk. Okay, tak nampak periuk juga kat TikTok. Okay, kita tunjuk. Okay, nampak tak? Nampak ke tidak? Mana? Nampak. Okey.
Nampak okey? Masih nampak? Okey, okey nampak. Nampak cikgu. Ni abaikan ni saya punya sos. Tadi saya buat yong tofu. Sos yong tofu saya. Okey? Alright. Kuali dah pesik. Dah ni. Okey, kita akan taruhkan olive oil eh. Tak kisah olive oil ni dia healthy. You tak banyak pun tak. Okey. Extra oil. Extra virgin oil. So, kita tak nak terlalu panas sangat. Dan jangan lupa sweet basil. Sweet basil saya akan ambil dekat saya punya taman lah. Sekejap lagi saya datang ambil. Okay. Sorry tadi kuali saya panas. Saya tak keringkan betul-betul. Saya taruh minyak ni terus. Dan ni kita masukkan bawang putih tadi eh. Masukkan bawang putih. Sekejap je tau sebab tak nak hangus. Nanti dia hangus bawang putih ni. Jangan hangus sangat. Sekejap saja untuk gorengkan dia. Sekejap saja. Okay. So tip je tak nak bagi dia hangus. Dan naik je wangi je. Terus masukkan kita punya sos tadi eh. Sorry. Tomato sos ni. Kita punya tomato ni eh. Nampak tak? Nampak tak? TikTok nampak tak? Kat TikTok. Okay, kita tak nak dia hangit eh. Sebab bawang putih ni kalau lambat sikit dia akan hangit. So kita akan terus masukkan. Yang ni jangan buang eh. Taruh air. Sekejap saja. You all ikut resepi ni. Sangat senang, mudah. And then you buat pasta pun sedap. Sos ni saya guarantee kalau you all buat, you all mesti suka. Anak-anak you all mesti suka. Sebab pasta ni, sos ni bukan saja boleh buat pasta sos untuk pizza. Oh, wah, tak keluar pun pasta. Paslinya tak nampak. Ni optional lah. Tak nak taruh pasli pun tak apa. Macam saya suka lagi letak basil. This is basil lah, sweet basil. Ini sweet basil yang saya dah basuh. Saya petik tadi dekat saya punya taman, garden saya sendiri. Okay. Sedikit garam. Secudik lah, garam tu secudik rasa je. Saya suka pakai tangan ya. Pakai tangan kan. Okay, kacaukan dia. Garam ni penting eh. Garam yang menaikkan rasa. Kalau tak ada garam, apa pun tak rasa sebenarnya. Semua orang tak tahu garam ni penting. Okey, gula. Okey, gula saya letak banyak sikit sebab kita nak sos kita ni manis. Pasta kita ni manis. Sebab nanti kalau makan dengan pizza selalunya orang akan makan dengan Tabasco kan? Okey. Kalau Tabasco tu dia pedas. Nanti kalau budak-budak dia suka little bit manis sikit supaya sos kita ni letak dekat pizza tu dia seimbang. Dengan pedas, masin, manis. Saya suka sikit little bit manis tapi tak terlalu manis lah. Just nice. Sebab sos tomato ni dia dah masam tau. You kena ingat eh, dia dah masam sikit. So sekarang ni kita nak bagi dia pekat sikit. Ini baru kita taruh. Itu saja guys. Itu saja bahan-bahan dia. Tak ada apa dah. Masukkan sweet basil. Saya nak masak banyak sikit parsley ni. Dah jadi dah. Kita punya sos. Alright. Saya akan taruh saya punya sweet basil. This is sweet basil lah yang saya tadi ambil. Hai Swana. Okay, tadi kita ambil daripada taman saya. Saya hanya basuhkan dan saya letak dia macam ni. Nampak tu. Ha, cantik dah. Nampak? Sweet basil ni sedap tau. Dia wangi-wangi dia. Ha. Nampak tu. Cantik tak? Cantik tak dia punya ni? Hoi. Okay. Ini adalah sos pizza kita. Dan juga sos untuk pasta lah. Untuk pasta. Okay. Kita tutup. Kita bagi dia sejuk. Alright. Now move on ke kita punya dough tadi. Mana dough saya dah siap? Alright. Saya balik ke dough. Okay. Ada lain lah. Video Lana pause. Alamak, pause ke? Connecting. Mumpung panas kot. Alright. Sos, kalau sos tomato brand lain, boleh, boleh, boleh. Saya hanya pakai. Saya tak kisah. Apa-apa brand pun boleh, kakak. Asalkan you beli yang macam saya punya tadi lah, Dice. Tak mau beli yang Puri ya. Puri tak akan jadi. Okay?
kita punya sos dah siap, dah ready pun. Saya tunjuk lagi sekali macam mana sos saya. Ah, ini dia sos kita dah siap. Mana ni? Tak ada pun dekat IG. Nampak tak dekat IG? Tak ada pun. Oh, sorry, saya tertekan ni. Oh, sorry. Alright, ini dia. Sos kita dah siap, nampak? Nampak sangat mudah. Ini sangat mudah. Korang boleh simpan ni dalam peti ais untuk makan dengan pizza ataupun pasta. Nampak tu tadi saya punya garlic. Saya tak suka potong hancur-hancur sangat. Sebab garlic ni bila dia dah masuk dalam ni, dia sedap. Kena pizza dia dah sedap. Alright. Ada apa-apa soalan so far? Ini sos kita dah ready. Sekarang kita tunggu kita punya dough. My battery is low. Robot bercakap. Teringin nak makan pizza lah pula. Senang, buat je senang. Tadi saya dah ajar dah macam mana buat ni. Tengah tunggu dia naik. Okey, dia dah ni naik. Lepas tu saya akan ulikan dia. Sangat mudah macam mana nak buat pizza. Sementara tu kita tengah defrostkan kita punya cheese. Cheese-cheese yang saya tunjukkan ni. Saya pakai mozzarella cheese. Okey. Biarkan dia defrost. Apa tu jerit-jerit? Manalah saya punya ni. Time ni nak cari time pula tak ada. My battery is low. Oh, turn off. Alright, sementara tu saya akan buka saya punya. Saya terus pergi TikTok sebab tadi lag. Oh, betul. Masuk dekat TikTok. Tolong masuk ke TikTok sebab akaun saya ni akaun baru. Ya. Yeah. Subhanallah. Dia pun cari lagi. Okey, ini adalah salah satu beef pepperoni yang saya beli, saya pakai. Saya suka beef pepperoni. Siapa yang suka chicken boleh beli chicken. Siapa suka nak, tak kisahlah korang nak taruh topping apa, tapi kalau untuk margarita is actually totally adalah cheese. Okey, tapi hari ni saya sebab dos saya besar, saya buat half kilo, saya buat dua, mungkin dapat tiga pizza. Saya akan buat satu untuk margarita, satu lagi saya letak beef pepperoni. Okey, tengok dos saya dah naik macam ni. Alright, tadi dah kecil kan, kita naik kita tunggu dia. Aduk dia tengah. Nampak dia dah elastik dah, nampak? Sangat-sangat elastik. Nampak? Haa, ni dos saya dah cantik dah dos saya. Nampak ni. Tengok dos saya dah cantik dah, nampak? Cantik dah dos saya, nampak? Saya boleh tahan peti ais. Okey, sos ni boleh tahan berapa lama? Selagi tak berkulat, selagi you jangan cedok-cedok, pakai sudu yang sama tau. Yang nak makan tu cedoknya cedok asing-asing. Tangan boleh lama, boleh sampai berbulan, sebulan pun boleh. Lagi elastik, lagi jadi Dia tengah bekerja, nampak tu? Ha, dia tak perlu sangat macam roti. Kalau roti, kalau kita buat, kita kena buat window paste. Window paste tu kita uli dia jadi macam sampai dia tak boleh. Tak boleh koyak lah dia macam ni, nipis. Ha, ni macam window paste eh. Okay, ni dah. Tadi dah saya punya dough. Okay, now apa kita buat? Kita akan tebarkan dia. Alright, macam mana kita nak tebarkan dia? Kita ambil kita punya pizza tray. Okay, pizza tray. Okay, this is a pizza tray. Ada jenis yang berlubang-lubang macam ni. Dan ada jenis yang tak berlubang. Ni kecil lah. Saya tengok ni kecil. Okay, yang ini jenis yang berlubang-lubang lah. Kalau nak garing-garing, nak lubang-lubang tu, ni dia. Yang jenis yang garing-garing. Nak garing-garing kat bawah. Kerana, okay, salam Langkawi. Hai, orang Langkawi. Kalau nanti share pizza dough, boleh. Follow TikTok saya sekarang ni. Sebab TikTok baru kita ni. Saya baru buat TikTok ni. Saya nak bentangkan sampai untuk saya buat. Actually, saya lebih suka pizza ni yang kita buat hand crust ni. Dia tak perlu bulat-bulat pun. Dia hanya macam, you pernah tak makan kat restoran? Kalau restoran Italian, dia punya pizza mana
bulat-bulat macam dimakan dekat Pizza Hut ke, macam dekat apa tu? Dekat mana tu? Dekat Shakey's ke? Shakey's ada Pizza Hut. Pizza tak salah. Okay, dia hanya janji hand crust tu maknanya dia ada bentuk rectangle lah. Dia tak semestinya jadi bulat betul. Faham tak? Saya akan ambil sedikit. Ya Allah, ni apa benda ni? Rolling pin I.O. Nak main. Kalau pakai tepung semolina lagi senang kan, tepung semolina kita tolak macam ni kan. Tapi kecah lah sikit kalau tepung semolina ni, kena tempat tu memang akan jadi berterabur lah dengan ni. Kalau saya tak pandai sos jadi macam, kalau saya tak pandai sos jadi don't feel lah. Apa tu, saya tak faham. Saya tak faham pun cakap lah nak tak jadi pergi Switzerland. Suami saya dah terlambat lepas tournament tu, dia register lambat, so tak terima. Orang sana tak terima ni, kecil ni, ni dah kecil ni, besar sikit. So masa tu tanda perkena rokok, dia datang balik masa saya punya ni, datang balik saya punya ni. Italian pizza crust ni, dia, my husband suka yang thin crust, yang nipis-nipis. So, ni kita buat kecil lah. Macam roti canai. Ini kecil now. Boleh nipis sangat lah. Tambah lagi, sorry guys, kena tambah lagi ni. Dua dia nipis sangat. Alright, okay, ini dua pertama. Yang ni size, I think 8 kot. 8 ni size. This is 8. Kalau yang macam ni 10. Ni 10 tak silap kan. Yang ni size 8, saya buat ni size. Alright, dah siap pun saya punya dough. Alright. Okay. Alright, nampak tak macam ni? Nampak eh? Pizza crust, thin crust ni siap. Kalau pizza Melayu, dough gebus sangat. Yeah. Actually, this is Italian pizza. Italian pizza normally dia pakai thin crust. Dia tak pakai yang tebal-tebal. Macam Pizza Hut, macam Domino's. Itu semua Melayu punya kot. Kalau di Italy, diorang suka yang thin crust macam ni. Sebab dia dia tak terlalu nipis. Dan dia rangup. Dia jadi rangup sedap lah. Alright, this is the pizza yang dah jadi. Okay, apa kita buat sekarang? Senang je. Ambil yang sos tadi tu. Yang sos saya ajar tadi tu. Wah, mekat pula. Sos yang kita buat tadi tu. Letak je tadi. Normally, saya akan letak minyak lah dulu. Tapi tak ada. Minyak saya tu besar sangat kan. Minyak tu drizzle macam sikit je atas. Atas pizza. Ini pun sikit sos. Suami saya suka banyak-banyak sos. Dia memang kaki sos. Pasal apa tak nak pakai puri? Sebab kalau puri dia tak ada ni lah. Yang dia punya ketul-ketul. Kita nak yang ketul-ketul tu. Suami saya suka sekat tepi-tepi ni. Dia suka taruh. Penuhkan. Kita jangan kerekut sos. Mana light-light saya ni? Dekat TikTok ni tak ada dah light-light dah. Okay. Yang ini kita ketepikan dulu. Sebab saya nak buat yang sos dough kedua saya ni dulu. Proses yang sama.
Tomato dalam tu memang kena masak. Ya, ya, ya. Selalu saya terus letak air dangan. Kena masak. Kena masak. Hebat you all letak macam tu je. Amboi. Saya selalu saya akan masak sikit. Dia kalau buat pizza dia macam ni. Dia akan dia macam tarik, kita tarik balik, dia tolak balik kan. Kita tolak dia dia naik balik, dia naik lah. Itu maknanya dua tu menjadilah. Okey, jangan risau. Jangan risau. Anda di sana jangan risau. Okey. Percaya proses, percaya yang you all boleh buat. Tak ada istilah salah, tak ada. Mencuba tak apa. Kita buat masak-masak ni kita cuba, kan? Tak jadi buat lagi, tak jadi buat lagi. Okey, tengok. Bahan dia tadi apa? Empat saja sayang, empat saja. Tepung high protein, yeast, air dan garam. Itu sahaja. Kalau orang pizza dia buat macam tu kan, aku tak reti nak buat macam tu. Buat macam ni reti lah I. Nak buat macam tu tak reti yang pusing-pusing tu kan. Tak reti aku ni, sangkut lah dengan rambut aku. Sebaik baik dengan rambut kalau bulu tangan. Ni jangan nak kita ketan tak pakai apa lah ni kat rumah ya. Pakai rumah sendiri punya. Jangan risau. dia macam ni lah. Dia susah sikit. Dia macam tu. Kena tarikkan dia. Tak apa. Kita nak dia bulat masukkan dalam. Kat tepi ni kan bagi dia cantik. Tapi kalau Italian style, dia tak payah bulat. Macam ni pun dia dah bakar lah. Tapi kita nak lah juga besarkan dia. Nampaklah macam cantiknya kita punya pizza. Apa tengtong-tengtong ni tadi? Kan makan sendiri tak payah risau. Ya. Ini kita ajar pun untuk korang makan sendiri, bukan untuk jual ya. Kalau untuk jual aku pakai UFO ataupun yang macam rugby player tu. Satu rugby macam apa tu? NASA. Pakai macam tu. Pakai uniform macam tu aku pergi dapur. Okey. Okey tak? Okey, nampak. Nampak. Dah bulat dah. Alright. Nampak tadi? Nampak? Nampak guys? Okay? Bagi thumbs up siapa yang dah siapa yang daripada tadi. Hi babe, hi Swana. Siapa dari tadi yang dah follow, yang daripada permulaan apa ni? Cuba bagi thumbs up. Faham ke tidak? Okay, faham tak? Ada apa-apa soalan sampai ke tahap ini, tolong ke muka sekarang. Sebab tak ada dah depan ni nak request, tak ada dah. Aku upload je, okay? Terima kasih Sarasa bagi ayah apa tu buat. Okay, thumbs up. Okay, ramai juga tengok ni. Okay. Alhamdulillah, so far you all pandai, okay? Alright, dah dapat ke tahap ni eh. Semua bagi thumbs up. Siapa yang dah dapat ke tahap ni? Okay, siapa dah dapat ke tahap ni? Tolong bagi thumbs up. Jangan risau eh. Kalau doh tu tak cantik pun tak apa. Janji dia dah campur. Tak kira lah dia naik ke tak naik ke. Dia jadi, maksud saya dia tak gebu, gebas ke tak apa. Sebab ni pizza ni doh memang macam ni. Memang flavor dia, memang bahan-bahan ni hanya empat je. Okay, bagi thumbs up. Alright, bagus. TikTok bagi thumbs up. Siapa yang ke tahap ni yang dah follow mami-mami kat sana, kat luar sana. Alright, yang mami-mami tadi. Alright, sekarang dah ke tahap ini eh. Alright, tak ada soalan ya. Okay, saya akan letak saya punya sos. Ni sos yang kita buat tadi tu. Sangat senang. Okay. Pada masa yang sama sekarang ni, kita akan panaskan kita punya oven. Sebab oven kena panas ke tahap yang paling tinggi. Maknanya kat oven kita selalunya 250 darjah Celsius yang paling tinggi. So kita kena on api atas bawah paling tinggi. Okay, bakar pizza ni kena paling tinggi. Tak boleh yang paling rendah 180, tak boleh. Kena 100 yang paling tinggi. Maknanya kalau ada oven arang kat rumah, oven arang lagi bagus. Yang oven kayu. Yang orang pakai kayu tu lagi bagus kan. Bakar kayu tu kan. Authentic pizza selalunya kat Italy orang pakai kayu. Oven kayu tu yang dalam batu bata tu. Okay, nampak? Nampak tak? Alright. Sekarang sebentar saya on set dia ni. Bata kawan bawa keluar. Okey, kita panaskan api atas bawah. Atas dan bawah paling tinggi. Okey, sekarang dah jadi dah macam ni kan. Kita dah jadi pizza tu. Sekarang kita nak potong kita punya mozzarella. Alright. Dia kena bend lah tu. Ni saya akan potong ya.
Saya saja je nak pakai mozzarella macam ni. Selalu pakai mozzarella yang shredded tu. Tapi hari ni saya, ni dekat kedai saya pun ada mozzarella ni. Semua orang tak tahu ni mozzarella apa. Dia mozzarella juga. Cuma saya dalam bentuk macam ni. So, nampaklah. Cantik sikit. Ha, nampak dia macam ni. Macam buah pear. Saya tak boleh potong depan tu. Nanti kena bend. Tak faham lah ya. Alright. Now. So, okay, pizza ni tadi. Okay, dah nampak ya. Saya akan pakai mozzarella. Saya tak pakai, saya tak akan pakai apa ni, saya tak akan pakai cheddar sebab Italian Italian pizza, Italian crust, margarita is actually mozzarella. Pakai mozzarella. This is how we do mozzarella authenticnya recipe lah. So ini adalah mozzarella eh. Tak kisahlah brand apa, but you must put mozzarella. Mozzarella ni effect dia adalah tarik-tarik. Suka hati lah pun tak boleh banyak, lagi sedap. Alright. Okay, saya suka tahu banyak. Kita kat rumah kan masak sendiri. Kita, this is how you make authentic pizza, Italian margarita. Okay, saya akan taruh banyak sebab saya suka cheese yang banyak eh. Sebab kita kat rumah sendiri makan, kita taruh cheese yang banyak. Okay, this part kalau you all have sweet basil, okay, you boleh letak tadi sweet basil 1-2 helai lah. Okay, Lana pergi ke, bukan saya tengah period, saya perut saya tengah bloated, saya tengah period. So saya punya perut boncit sikit sebab orang tengah period memang macam ni. Alright, this is a Italian pizza. Okay, margarita. Alright, so now tadi yang saya ada yang bulat tu saya akan letak macam ni. Nampak, saya akan letak macam ni. Saya letak je. Alright. Nampak. So you can put the sweet basil also. This is how we do Italian pizza guys. And then tadi ni, kita buat juga macam yang sama. Tapi kita taruh beef pepperoni. Okay. Oh, tiba-tiba naik ni live saya ni. Sampai 10,900 orang ni. TikTok saya sampai 500 orang. Apa benda jadi ni? Apa yang telah terjadi? Apa yang telah terjadi? Mewah cheese dip. Yeah. Ini kita makan kat rumah. Suhu paling tinggi. Yes. This one you heat up 250 degree. The highest on your oven. Because making pizza. To burn, to bake a pizza. Kena temperature yang paling tinggi. Okay. But not too long. Around 10 minutes. Around 8-7 minit. Tengok dan tu dah masak. Kita keluarkan. Alright. Thank you. Ramainya orang tengok live kat saya ni. Teruja sangat. Okay, ini cheese. Tengok, saya akan taruh cheese yang sangat banyak. Dan kita akan taruh this one, beef pepperoni. So, I'm using this brand. Okay, siapa yang boleh pergi dekat store ataupun kedai-kedai bahan-bahan kek ke ataupun supermarket, you will find something like this. Easy dah ada. Yang halal lah. Ini kat Malaysia punya halal. Okay. Weh, ramai juga tengok. Allah, tak boleh buka pula aku punya ni. Sekejap saya basuh tangan. Alright, so this is how you make your pepperoni pizza. Saya tak boleh buka lah pepperoni ni. Macam mana ni buka ni? Licin, tangan licin. Lah, David! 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 Okay, sementara tu saya akan potong lagi saya punya. You all boleh buat macam ni. Nothing, nothing going on. Come here. Aku nak tengok. Kenapa tak? Aku nak tengok pun. Tengok. Hi. My TikTok 1.4. Can you open this for me? I open it for you. Daddy, daddy. I open it. Tengok how many people watching. Lah. Sebagai kau. 46. Can you open my pepperoni? I know how to open it. Then. Please. You gonna do it? Come on, come on. Come on. Okay, can you like do this? Okay. I wanna try. Okay, you wanna try? Hold on, hurry up. Love, can you help? Yeah. Okay, ini adalah okay kalau kita tahu pizza macam ni sahaja. This is only you want margarita or yeah, beef? I wanna try. You wanna try? Okay, yes, come, come, try. So this is beef pepperoni, okay? This is beef pepperoni. You just put like this. Hot, hot, hot.
Mommy. I want to try. You want to try? Come, put try. Come here. Can I touch it? Don't touch, don't touch. Come. You want to put? Now you put. You take Billy. Put. Not. Here, put here. Put here. You want to put here? You want to put here? Put here. Thank you. You can put anything that you like. Hi. So right now, this is a... Hi. So right now... So right now, I'm doing... So, can you take some bezel outside? Yeah. Bezel? Actually, my bezel is here. Pilih, pilih, pilih. Nak, nak, asal nak makan ni. Cannot, cannot. So, kita akan masukkan dia dalam oven. As, macam saya cakap tadi, panaskan pada suhu yang paling tinggi, which is around... paling tinggi lah. Dalam tu ada... Sekejap, eh. Betul. Can I try? Can. Sekejap, okay. Eh. I'll try this. Sekejap, sekejap. I want to try this. Okay. I want to try this. Mommy, sekejap, I want to try this. Please. Sekejap. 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 Alright. So, cantik. Hi, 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 hi. Natalia pun... Yeah, okay. This one we make ourselves just now. Tadi pizza ni kita buat sendiri daripada scratch. Okay, nanti saya akan save saya punya live dekat dekat saya punya platform lagi satu. Saya tak boleh mention lah platform apa. So, this is the two yang kita buat daripada tadi from scratch. Please give thumbs up siapa yang follow daripada mula tadi sampai sekarang. Please thumbs up, saya nak tengok. Please follow TikTok baru saya. Dah naik 3,000 dah ni. 3,000 follow, 3,000 orang tengah memandang. 3,000 orang pandang. Tolong follow TikTok baru saya sebab TikTok lama saya kena ban. So, yang ini TikTok baru, please Sabri saya thumbs up. Hello, hello. Beri saya thumbs up. Hello. Hello everyone. Hello. No, Basil dah love. Terima kasih. The other one on the hydroponic. Hey, hey. Hydroponic. No, okay. No, so, no Basil today. No Basil. This is life. Okay. Alright. My heart ready? Hot. Okay, sekarang dah naik 250 degree. So kita letak oven. Oven. Hot is hot is hot is. Okay, I know. Okay, put one more. Put one more. Sibuk nak sini. Okay, put one. Yeah. Here, here, here. Right here. Yeah, good job. I love it. Okay, thank you. I put here. Okay, no, this one margarita. Daddy want margarita. Okay, kita punya oven dah panas. Paling suhu yang paling tinggi. Right? Move. Yeah, move. Hot, be careful, hot. Alright, now guys, come here. Wait, just wait. Daddy, boy, watch out. You want me to cut it? Come here. Give me. Nanti mami nak buat. Okay, bila kita tinggalkan lama pizza dough kita, dia akan jadi lembut. Dia akan jadi lembut. Jom kacau. Mama, tak payah. Sikit-sikit. Tak payah. Pergi sana. Alright. Dia makin cantik. Alright. So, ini dia tadi. Dua pizza lagi satu yang tinggal. Kita akan ulihkan dia lagi sekali. Macam saya dapat tiga pizza. So, kalau tadi 500 gram, 500 gram of tepung gandum, high protein boleh dapat tiga pizza. Tiga, kita panggil apa? Tiga roll lah. Tiga slice. Tak boleh. Kita tak boleh tiga. Tak tahu nak tengok mana. Tiga keping. Tiga dough. Bukan tiga dough. 500 gram boleh dapat tiga... What do you call it? Slice? Three box of pizza? What do you call it? Like three whole pizza? What do you call it? Three box? Mama, dah lah. Mama nak buat. Dah. Wash your hand. English also don't have the words. What? Wipe your hand. What's the words? Three pizzas. Three pizzas? Oh, just three done. Pizzas. Okay. Do like this. Okay. All right. Push the air. See? Enough. Go. Okay. Don't disturb. Go away. Yeah. Okay. Oh, mommy. Get one more pizza, love. What? The pizza. What? Pizza three. Yeah. Pizza three. Okay. The idea is to buangkan dia punya all the hair, apa ni, dia punya angin-angin. So, orang lain buat macam ni, saya pandai buat macam ni dia. Give me the pizza tray. Alright, tolong follow TikTok saya. Tiga pen. Dia said tiga pen. TikTok? Lana underscore Nordin. Yang lama punya Lana Nordin. Tapi yang baru punya ada underscore. So, follow yang ada underscore sekarang ni. Yang tengah live ni. Yang tengah 2,000 orang, 3,000 orang yang tengok sekarang ni. Dekat TikTok saya tengah 3,000. Tadi 3,000, ni 2,000. 2,000 orang tengah tengok ni. Tolong follow TikTok baru saya ni. Ni lagi satu. Tolong follow TikTok baru. Sebab TikTok lama tak boleh buat live.
Lana underscore Norin. Pergi sana. Ya. Lana. Can you check the pizza? Okay, pizza kena tengok nanti. Done, done, done. It's not done. Done dah. Not done yet. Pizza 10 minutes, but I don't know. Depend. Okay, pizza you kena tengok tau. You tak boleh letak masa sebab tengok kepanasan atas oven sendiri. Okay, kadang-kadang oven kita terlalu panas. Okay, tengok. Kita senang je. Bila dah lembut, senang je tau. Ni tak payah berapa-berapa gram. Yang ni you bahagi 3. You bahagi 3, dough you. Terus you buatkan ni. Okay, tak perlu pun nak Datuk J kirim salam. Kirim salam 3 keping. Okay, 3 pound round pizza maybe. Everybody looking for the words. Huh? What do you call it like this? 3 pizzas? 3 box pizza? 3 dulang lah. Kita panggil Melayu 3 dulang. Susah sangat. 3 dulang. Habis cerita. Okay? Oh, you mean dulang? This is tray. Dulang. Okay, ni sos yang balance tadi tengok. Satu satu tin pizza tu. Dah buat? Ya. Yeah. So, dah buat. Tak payah buat. Nak pasta dah. Nah. Nanti mami buat. Okay, dan satu dia tin pasta. Tu. Boleh buat. Boleh buat tiga pizza punya sos. Nadir, love. You put this inside. Our pasta. Love. What's up? Aku inside the sink. Okay. Kita boleh buat dia sampai tiga sos. Okay, inside. This one also. All of this, please. Thank you very much. Alright. Wait, Billy boy. Wait. Okay. Anak dia boleh cakap Melayu. Can? Jia, can you speak Malay? Malay. Yeah. Cakap Melayu? Apa, Mama? No, she's Malay. She's Malay. She can speak Malay. Yeah, last time she cannot speak Malay, loh. Huh? Can you cakap Melayu? Cakap Melayu? Cakap. Mama. Nama saya? Nama saya Jia. Saya berapa tahun? Saya berapa tahun? Seven. Tujuh. Anak, seven lah. Cakaplah Melayu. Semua nak dengar cakap Melayu. Dia cakap Melayu. Malu. Malu lah. Malu. Ini mama, mami malu lah. Okey, macam biasa saya akan letak. Tak nak apa? Tangan dah basah dah? Dah. Tadi. Tak. Untuk jual ke Min? Tak jual, ini kita punya dinner. Kita punya dinner, makan dinner. Anak-anak nak pizza tadi makan tengah hari untuk aku. Anak tak kasar panel lah dia cakap Sarawak. Dah. Okey, cantik dah. Okey dah. Okey, kelebihan buat pizza sendiri, kita boleh tangan. Ya. Yeah. Kita boleh letak seberapa banyak cheese yang korang nak letak. Itu beza dia. And then kalau letak sekejap dia dah besar. Dah besar dah dia sekejap dia. So kalau pakai cheese macam ni pun boleh juga. Cheese yang bulat macam ni. So you potong dia. Potong dia macam ni, pun cubit-cubit je. Ya. Cubit-cubit macam ni. Mama nak buat? Ni, kat sini. Jangan buat situ. Cubit-cubit dia macam ni. Called skamorza. What is it called? Skamorza. Skamorza. What? Mozzarella. Bagi. This is nice one. This is the stretchy one. Oh, ni yang bagi stretch tu. Yang ini yang bagi yang poing. Ini. Yang bulat ni. Ni ada jual kedai tangan Odin ya. Kedai saya ada jual. Ada jual? Skamorza. Show them the how the crust. Pepperoni. Yeah. Jia. Show them. This one my TikTok. Jia. In the middle, yeah. Jia. What? Show the. Jia. Show the thing, the stretch. Jia. Normally you eat. Jia. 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 Pepperoni. So this is a pepperoni. How's the crust? Huh? Very good. Sedap. Yeah. So itu dia. Sorry tadi saya punya bateri habis. Ni pun 1% saja. Please follow, like, share. Beri thumbs up pada yang dah tengok saya punya dari awal tadi. Please thumbs up kat TikTok. Siapa yang dah tengok saya punya proses daripada scratch kita buat pizza sampailah Miami baru keluar gua ni. So lembangan dia halal tak? They say it's halal. Ni tak halal. Kita pakai daging kucing. We using kucing meat. Okay? So please give me thumbs up. Thumbs up to both. Okay, bagus. Okay, dekat sini ramai dah. Kat TikTok, tolong thumbs up. Thumbs up. Siapa yang tadi dah
dah follow daripada awal buat daripada kita punya dough sampailah ke sos, sampailah ke kejadian careful. Kejadian jangan main ni lah. Can you write this one? This is pizza. So this is the one pizza yang bulat tadi, yang mozzarella. What you call it? Scotch. Pizza. Scotch. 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 Skamorza. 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 Okay, ini dia skamorza. Yang ini adalah yang daddy, boleh take tarik tu. Okay, daddy, kalau tak pakai yang shredder, yang biasa shredder macam lah shredder. Skamorza. Pandai gini boy. So, saya dah ajar pakai tepung apa. Okay, kita pakai tepung. Oh, suami saya dah tengok, dah habis dah. Mami, mami, aku mau ada water. Mami, aku mau ada water, mami. That's not water, just pizza sauce. Mami. Hot? Mami? Mami, the skin. Pizza. Okay. Alright, thank you so much for following. Please TikTok, share dan like saya punya TikTok. Minta kita punya semua follow new TikTok saya. Lana underscore Nordic yang 5,000 lebih tu tolong sebab TikTok lama saya ada kena ban live dia. So, saya buat dah baru. So, siapa yang follow nanti saya akan tak lagi macam mana kita beli Domino. Domino proses tak? Ni lain. Sangat senang. Skamorza. Mami. Mami. So, follow TikTok. Thank you so much. IG apa ya, Kak? Ma. Mommy. Yes. You. This is a can you put inside the letter dah. Okay, tips Mommy. Kedua. You. Yeah, very nice. No. Tips kedua bisa layak. Tips kedua tak boleh. You cannot show no. in the TikTok. Oh, oh. Cannot. It's gonna be bad. Cannot? Yeah. Oh. So, tips yang kedua untuk simpan yeast tak nak bagi rosak oh. ialah kita letak dalam Tupperware dan kita letak dalam peti ais. So, benda ni tak akan masuk angin. Ew. So, bila yeast tak masuk angin, Mommy. dia tak Mommy. Rosak. Okay? Thank you so much TikTok. Thank you so much for following me. So please kalau ada yeah, ni sedap. Blood. She said this is blood. It's not blood, it's cheese. Homemade pizza. Okay, watch out, the new one coming up. Wait. Here. Is it burn enough? Okay. Skamorza. Is it cook enough? Yeah. Skamorza. So dalam 10 minit lah, 10 minit ke 12 minit, ini adalah pizza by pepperoni. Tengok. Mami. Yeah. Dia don't share the water. Share the water dia. Yeah. Eh jangan fighting. You guys sister brother. Ha, mami dah half. Half. Alright. Mami. Alright. Yeah. Ada lagi soalan? Terima kasih pada TikTok. People, please follow TikTok saya. Lana underscore Nordin. Yang baru 5,000 followers. Sebab TikTok lama saya dah kena ban. Live ni kena ban lah. TikTok ada lagi. So, follow dekat sana. So, kita ada lagi. Nanti saya, besok saya akan Mami, buat. Mami, sedap macam ni. Sedap? Yeah. Sedap? You like? Makan, sedap. Sedap? Mami. Oh, suami saya non-stop. So, kita besok saya akan ajar buat castella cake. Siapa nak? Sedap. Siapa nak belajar castella cake esok, pandan castella cake, saya akan buat live lebih kurang tengah hari. Anak saya pun sibuk. Sedap? Dia sedap. Sedap? Mama. Sedap? Sedap. Sedap? Sedap. Sedap, semua cakap sedap. Alright. Sedap. Oh, sedap. Anak pun suka. Alright. Sedap. So, besok kita akan belajar pandan castella cake. So, besok siapa Mami nak, tolong follow dekat TikTok. Saya dekat live dekat TikTok. Alright. Thank you so much everyone for watching me tonight. Assalamualaikum. Selamat malam. Sedap tapi habis kau punya sedap. Sedap. Okay. Tengok. Cakap. Okay. Sedap. Sedap. Okey dah, duduk. So kita punya ni, thank you. Dari nice, simple saja. Ya, sangat simple. Siapa kata pizza buat susah? Salah. Sebenarnya pizza sangat paling senang buat adalah pizza. Paling senang. Alright, saya dah ajar daripada A to Z macam mana buat pizza. Dan kita pun dah jadi akhir rancangan dah pun. Dah habis dah saya punya ni. Saya nak mengemas. Alright, thank you TikTok. Bye-bye. Thank you so much. Please follow, share, and like. Bye.